Selamat datang ke channel Cikgu Nas. Sekiranya yang tak nampak paparan ni minta tolong respon ya. Sebab saya dah full screen untuk mode presentation ni. Saya tak nampak dah apa yang berlaku di bahagian belakang. Okey, boleh dengar dan nampak semua ya? Boleh cikgu. Boleh cikgu. Okey baik. Kita akan ambil masa tak lama, lebih kurang dalam 15 hingga 20 minit. Lepas tu kita akan buat aktiviti quizzes secara berjemaah ramai-ramai ya. Okey, insyaAllah kita tengok kepada bahagian B, soalan subjektif iaitu soalan struktur. Okey, terlebih dahulu insyaAllah selepas daripada aktiviti perbincangan ini saya akan riliskan skor markah masing-masing. Okey, jadi saya akan bagi masa lebih kurang 5 minit untuk semak semua markah anda masing-masing. Kalau ada yang mungkin berlaku kesilapan, tolong maklumkan pada saya secara secara melalui sini eh. Jangan PM tepi sebab saya takut awak punya private message tu dia tenggelam sampai ke dasar jurang Mariana dekat Filipina tu, sebab saya ada lebih kurang 50,000 chat yang saya tak seen lagi eh. Jadi saya takut salah satu private message awak tu masuk dekat dalam private chat saya tu. Jadi saya tak tahulah, takut 2 tahun akan datang baru saya terbaca awak punya chat tu. Okey, boleh eh? Okey, insyaAllah kita tengok kepada soalan yang pertama. Okey, merujuk kepada peta topografi dalam soalan peperiksaan tempoh hari. Okey, apakah nama garisan yang terdapat pada ruangan A1. Okey, minta tolong sesiapa yang ingin untuk respon, silakan. Masing-masing boleh nampak eh paparan ni ataupun mungkin tak berapa jelas. Saya cuba perbesarkan soalan. Cikgu. Jelas eh? Okey. Untuk ruangan yang pertama ni, siapa nak cuba jawab? Silakan. Pada paparan masing-masing boleh nampak peta tak? Peta topografi ataupun pada paparan awak nampak gambar apa ni? Nampak soalan je. Nampak soalan je cikgu. Nampak peta soalan apa tu? Soalan yang mana? Soalan berserta jawapan ke ataupun peta? Soalan berserta jawapan. Dah tershare benda lain pula ni. Okey, sekejap eh. Saya harap-harap jangan dia jadi hang macam tadi lah ni. Allah, hai. Okey, boleh nampak eh? Peta? Nampak cikgu. Okey, baik. Siapa nak cuba jawab untuk soalan A1? Garisan A1 merujuk kepada garisan apa? Cikgu, boleh saya cuba? Boleh, silakan. Okey, jawapan untuk A1 adalah garisan utaraan. Okey, baik. Tanya. Siapa yang Syarif eh? Okey, tanya Syarif. Okey, untuk jawapan soalan 1A iaitu garisan utaraan. Okey, kalau dah 1 tu ke atas tu garisan utaraan, maka soalan yang kedua A tu merujuk kepada garisan timuran. Okey, garisan utaraan dan juga garisan timuran berfungsi untuk apa? Okey, kita tengok kepada soalan 1B. Siapa nak cuba jawab? Apakah kegunaan garisan timuran dan juga garisan utaraan di dalam peta topografi? Silakan. Kita ada hampir lebih kurang 35 orang yang online sekarang ni. Okey, siapa nak cuba jawab? Apakah kegunaan garisan timuran dan juga garisan utaraan di dalam peta topografi? Cikgu. Ya.
menunjukkan garisan yang menunjukkan kedudukan sesuatu tempat ke arah timur dan utara. Okey, garisan yang menunjukkan sesuatu ke arah timur ataupun utara. Okey, untuk yang tepat dia macam mana? Okey, garisan utaraan dan juga garisan timuran ni adalah digunakan untuk menentukan kedudukan. Okey, untuk menentukan kedudukan sesuatu tempat dengan tepat di dalam peta topografi. Okey, kalau awak bagi yang ringkas pun saya terima, menentukan tempat pada sesuatu kedudukan. Okey, saya terimalah. Kalau ikutkan yang yang apa lebih tepat dia ada jawapan yang panjang. Okey, jadi sebelum saya teruskan, suka saya nak bagi tahulah. Sebenarnya untuk yang penandaan peperiksaan pertengahan tahun ni, saya bagi tahu terang-terang kalau diikutkan ramai yang tidak menepati kehendak soalan. Okay, ramai yang tidak menepati kehendak soalan. Tapi saya tak, macam mana saya pun tak pasti kenapa ramai yang tak boleh nak jawab dengan baik. Jadi saya bantu dari segi saya terima semua jawapan awak mana yang logik. Okey, saya terima saja semua jawapan yang logik. Tapi nanti jangan pula bila awak tengok wah maka dapat 90, maka dapat 80 lebih. Jangan rasa begitu excited sangat sebab saya jujur saya cakap saya bagi je markah tu sebab saya takut kalau saya ikut peraturan dan juga skema pemarkahan untuk mana-mana peperiksaan, saya rasa semua pelajar daripada dua islah dan juga dua ikram ni langsung mungkin tak ada, untuk B pun tiada siapa yang layak untuk dapat B. Saya paling risau tu bila saya semak jawapan masing-masing tu saya terkejut. Sebab kalau tak silap saya, siapa ingat pada kertas peperiksaan online hari tu setiap soalan tu ada dinyatakan markah dia, betul tak? Minta tolong respon siapa yang ingat lagi. Setiap soalan ada dinyatakan memperuntukkan berapa markah, betul tak? Betul cikgu. Betul eh? Okey, jadi apa yang berlaku ialah kebanyakan, saya tak kata semua ya, kebanyakan kalau daripada 60 orang lebih pelajar saya rasa mungkin tak sampai 5 hingga 10 orang yang menjawab soalan dua markah dengan lebih daripada 3 ataupun 5 perkataan. Jadi ramai yang rata-rata jawab soalan peperiksaan ni 3-4 patah perkataan je. Jadi dia mengharapkan markah tu boleh dapat 2 markah. Okey, tu tak layak untuk dapat 2 markah. 2 markah ni lebih kurang kalau awak sediakan jawapan tu sekurang-kurangnya 2 ayat. Okey, 2 ayat yang menyatakan mungkin satu fakta ataupun digabungkan dengan satu huraian ataupun mungkin satu fakta digabungkan dengan satu contoh. Tapi apa yang berlaku, rata-rata yang saya semak jawapan anda semua ni, semuanya mengisi jawapan terus seperti mana tajuk dekat dalam buku teks. Tu saya risau tu. Kalau macam contoh, nyatakan kesan-kesan negatif pembalakan, dia pun tulis itu. Kesan negatif pembalakan pembakaran terbuka. 2 patah perkataan tu je. Sedangkan markah diperuntukkan adalah 2. Awak jangan harap 2 patah perkataan tu boleh dapat 2 markah. Itu sebenarnya tidak layak. Tidak layak untuk dapat 1 markah pun. Okay. Dan awak kena huraikan benda tu. Jadi apa yang berlaku, ramai yang buat begitu. Jadi saya, kalau saya berkira sangat dengan markah yang awak buat tu, saya takut tak ada seorang pun layak untuk dapat B yang paling tinggi. B pun tak ada. Okay, saya teruskan kepada soalan yang ke berapa dah tadi? 1B. Cikgu. Ya, saya. Nak tanya soalan A1 tadi, jawapan apa cikgu? A1 garisan utaraan.
Tadi cikgu tercakap garisan timuran. Oh iya ke? Okey okey, minta maaf eh. A1 tu garisan timuran saya sebut eh. Okey, saya perbaiki. Untuk jawapan A1 tu garisan utaraan sebab saya pun dah sebab saya buka dua paparan sekarang ni. Satu sebelah skema jawapan, satu sebelah lagi set soalan. Jadi saya terpaksa kongsi dua paparan yang berbeza. Okey, siapa tadi? Afiq eh yang respon. Ya, cikgu. Okey, saya baik kenal suara. Okey, terima kasih Afiq atas maklum balas. Okey, kita tengok kepada soalan 1B tadi. Apakah kegunaan garisan timuran dan juga garisan utaraan adalah untuk menentukan kedudukan yang lebih tepat pada sesuatu peta? Tak kisahlah, saya terima semua. Okey, untuk soalan 1C. Okey, soalan 1C ni saya agak tak berapa gemar sangat sebenarnya soalan ni sebab soalan ni dia agak keliru. Okey, bagaimanakah anda menentukan kedudukan sesuatu tempat berdasarkan garisan timuran dan juga garisan utaraan dalam peta topografi? Okey. Mana-mana yang jawab ada perkataan rujukan grid, saya terima. Okey, sebenarnya jawapan dia lain. Jawapan dia cukup-cukup panjang. Tapi saya terima je lah. Nanti kita tengok baliklah dia punya skema jawapan. Hari ni saya nak cepat eh. Saya terus, kita pergi terus kepada sesi perbincangan jawapan je. Okey, mana-mana yang gunakan perkataan rujukan grid, saya terima. Apa, redor je lah kan. Pelajar saya jawab macam mana. Okey, boleh eh. Kita tengok kepada soalan yang kedua. Saya nak cepat boleh eh. Okey, soalan yang pertama. Di sini dia kata, senaraikan ciri pandang darat budaya yang terdapat di dalam peta di atas. Okey, apa tips di sini? Siapa nak respon? Bagaimana cara nak jawab soalan ni? Perlu tak rujuk pada peta? Perlu. Perlu ya? Siapa tadi? Syarif ke? Ya, ya cikgu. Okey, untuk soalan ni sebenarnya awak tak perlu rujuk pada peta pun. Sebab kalau awak rujuk pada peta, peta tu gambarnya terlalu kecil. Lepas tu simbol dia pun agak keliru. Apa yang kita boleh buat ialah sebenarnya cara untuk menjawab dengan pantas. Sebenarnya ni tak baik kalau saya ajar ni. Sebab awak akan bukan menganak tiri kan. Awak akan mengabaikan peta topografi tu. Tapi saya nak bagi tips. Awak tak perlu lagi tengok pada peta. Awak terus tengok kepada petunjuk. Okey, tips yang saya nak bagi ni tolonglah tulis kat mana-mana, awak nak remark ke, awak nak tanda kat mana-mana. Setiap kali awak dapat peta, ni kalau awak jawab dekat dalam soalan peperiksaan sebenar lah. Okey, maknanya awak boleh conteng-conteng dekat atas kertas soalan secara fizikal tu. Pada petunjuk tu, okey, di ruangan petunjuk tu saya nak minta tolong semua. Semua orang buatlah senang. Supaya benda ni menjadi satu amalan, okay? Menjadi satu amalan yang boleh memudahkan awak untuk menjawab sebarang bentuk soalan berkaitan dengan peta topografi. Pada ruangan petunjuk, okay, setiap petunjuk tu awak tuliskan simbol F ataupun B. Sebagai contoh, okay, kita rujuk pada petunjuk tu. Simbol kontur. Siapa nak respon? Ini merujuk kepada simbol apa? Budaya ataupun fizikal. Siapa nak respon? Silakan. Fizikal. Okey, jadi kontur merujuk kepada simbol fizikal. Jadi apa yang awak kena buat? Awak tulis kat situ F. Fizikal. Hash hutan untuk simbol apa? Juga simbol fizikal. Sungai juga simbol fizikal. Padi sawah juga simbol krik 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 krik. Diam je, responlah. Saya nak dengar jawapan awak. Budaya. Okey, baik. Simbol budaya. Start daripada padi sawah tu sampailah ke bahagian petunjuk paling bawah, semua merujuk kepada simbol budaya. Jelas ya? Okey, jadi di sini tips yang saya bagi ni, awak boleh terus
jawab pada soalan. Senaraikan ciri pandang darat budaya yang terdapat dalam peta. Apa yang perlu awak buat? Awak nyatakan sahaja mana-mana dua. Okey, daripada yang awak dah tanda pada bahagian petunjuk tu. Cukup senang, tak payah nak rujuk lagi peta topografi. Dekat sini sebenarnya dah membantu awak untuk dapat 3 markah. Ya? Sebab ada 3 soalan. Dia minta senaraikan ciri pandang darat budaya. Betul eh? Okey, jadi awak nyatakan 3 ciri pandang darat budaya, awak dah dapat 3 markah. Free je ni nak bagi. Tapi apa yang berlaku? Ada juga yang masih tak tahu ciri budaya dan juga fizikal. Ada juga yang jawab kontur. Saya tak pasti ni kenapa. Apa masalahnya ni? Okay. Kontur adalah merupakan garisan bayangan yang wujud pada permukaan bumi. Garisan yang kita bayangkan. Apa ni? Kita imagine dalam kita punya otak saja. Benda tu tak wujud secara fizikal. Kita tak nampak. Kalau kata contoh, kita tengok daripada pandangan atas, okay? Contoh pandangan daripada udara, kita tak nampak garisan tu wujud. Kita hanya membayangkan sebab garisan itu mewakili ketinggian. Okay? Garisan itu merujuk kepada ketinggian sesuatu permukaan pada bumi. Faham eh? Okey, jadi jangan keliru lagi. Tiba-tiba ada juga yang tulis kontur. Saya sedih sebab benda ni nak bagi markah percuma sebenarnya. Nak bagi markah paling senang je sebab dia minta menyatakan. Okey. Kemudian kita lihat kepada soalan 2B. Okey, soalan 2B. Ni pun saya cakap terus terang, saya bantu seramai mana yang jawab. Tapi kebanyakan yang jawab pun saya gelak seorang-seorang lah jawapan tu kan. Ada yang dia kata dia kaitkan dengan bentuk muka bumi beralun. Ada yang dia kata disebabkan oleh faktor pertempatan. Siapa yang jawab macam tu? Cuba respon sikit. Kenapa jalan raya tidak dibina lurus? Ramai yang kata, ada juga yang kata sebab lalu tepi hutan. Sebab permukaan buminya macam-macam lah semua. Okey, saya terima. Mana jawapan yang logik saya terima. Okey, saya nak cuba bantu. Saya terima sahaja jawapan yang awak tanda. Okey. Antara pilihan jawapan di sini, okey, ada sebahagian tu saya ambil lah. Yang dia kata terdapat banyak kawasan pertempatan. Okey, jadi takkan nak bina jalan tu menerusi rumah orang kan? Saya terima je lah. Okey, kemudian yang dikaitkan dengan bentuk muka bumi tu, kita rujuk kepada di bahagian mana peta. Siapa nak respon? Kenapa dia kaitkan dengan jalan raya ni tidak dapat dibina lurus disebabkan oleh faktor bentuk muka bumi? Okey, jawapan untuk faktor bentuk muka bumi tu saya andaikan pelajar merujuk kepada bahagian barat laut peta. Okey, saya mengandaikan awak merujuk kepada bahagian barat laut peta. Okey, yang mana dekat kawasan barat laut peta tu terdapat kawasan tanah tinggi, okey, ataupun kawasan tanah yang beralun. Okey, lagi kenapa? Terdapat banyak halangan. Ini saya terimalah ni. Okey, kemudian soalan 2B. 2C. Ada sesiapa yang nak respon untuk soalan yang ni? 2B. Mengapakah jalan raya tidak di atas peta tidak lurus? Ada yang nak respon? Tiada? Okey, kalau tiada saya teruskan ya. Cikgu, boleh saya cuba? Yeah. Boleh, silakan. Kerana apa ni, kos untuk membuat jalan raya yang lurus akan mengambil masa dan meningkatkan kos. Meningkatkan kos dan juga mengambil masa ya. Okey, saya cuba respon untuk jawapan Syarif eh. Okey, untuk yang ini sebenarnya dia agak tidak berapa tepat sebab sebenarnya kos untuk membina lebuh raya ataupun jalan raya secara lurus adalah lebih rendah. Okey, sebab apa? Sebab dia tidak memerlukan ruang yang begitu banyak. Okey, maksudnya laluannya hanya lurus saja berbanding dengan sebagai contoh yang kita rujuk dekat dalam peta ni,
Jalan raya ni dibina bengkang bengkok. Sebabnya satu adalah kemungkinan dia mengambil kira faktor tanah yang rata. Okey, tanah rata, jadi kemungkinan tanah dekat kawasan dalam peta ini merujuk kepada kawasan tanah yang tidak rata. Itu saya terima. Tapi kalau yang untuk pembinaan jalan raya yang lurus akan meningkatkan kos, sebenarnya dia tak berapa tepat. Okey. Walau bagaimanapun ada sebahagian, Syarif, ada sebahagian yang saya cuba bantu untuk dapat markah juga, jangan risau. InsyaAllah. Okey. Boleh. Okey, untuk soalan 2C. Soalan dia kata, terangkan mengapa kawasan di timur dalam peta berpenduduk jarang. Okey, kawasan penduduk di timur peta ni terdapat hutan dan juga kawasan padi. Okey, jadi apa yang saya nak cuba respon, ramai yang jawab dekat sini kawasan pedalaman, sukar mendapatkan apa ni, sukar mendapatkan keperluan asas, tiada kemudahan infrastruktur, kawasan tanah yang beralun. Ha, ni saya cuba nak respon, kawasan tanah beralun. Awak berpandukan apa ni kawasan tanah yang beralun ni? Okey, kalau di sini kita boleh rujuk kepada kawasan yang kawasan ni terdapat kontur. Okey, cuma kontur dia bukan kontur rapat-rapat. Kontur dia kontur yang agak landai. Okey, jadi ini merujuk kepada kawasan tanah beralun. Saya terima kebanyakan jawapan yang anda nyatakan tu. Okey. Soalan yang seterusnya, okey, ada dua kepentingan di sini. Jadi saya terima. Nanti kita selepas saya release skor makan nanti awak boleh tengok balik. Ada yang mungkin awak kata, oh macam ni pun saya terima. Ya, memang saya terima je. Saya cuba nak bantu seboleh yang mungkin. Okey, untuk soalan 3. Berdasarkan rajah di bawah. Okey, soalan ni paling mudah je. Dia tanya apa? Labelkan bahagian bumi yang mengambil waktu siang dan malam. Okey, awak tanda je belah mana siang, belah mana malam. Maksudnya di sini, dalam gambar rajah ni kita dah nampak dah anak panah menunjukkan cahaya matahari. Dari arah sebelah mana? Dari arah sebelah kanan. Dan pada glob permukaan bumi ini, di sebelah kanan dia berwarna lebih terang. Bermaksud di sebelah bahagian B itu ialah waktu. Siapa nak respon? Siang. Waktu siang. Manakala di bahagian A-nya adalah waktu malam. Okey, arahan soalan dia dah kata labelkan bahagian bumi yang mengalami waktu siang dan malam. Apa yang berlaku? Ada sebahagian daripada awak semua jawab bahagian A barat, bahagian B timur. Dah terang-terang di situ dia suruh nyatakan siang dan malam. Kenapa awak pergi tanda timur dan barat? Dia bukan minta arah. Okey, dia minta awak labelkan siang dan malam. Ha, ini masalahnya ni. Soalan cukup senang. Okey, dia suruh label siang dan malam je. Tu je dua jawapan. Awak tulis waktu siang, waktu malam saya terima, tak ada masalah. Okey, jelas ya? Okey, soalan yang keempat. Yang ini pun ramai juga yang salah ni. Ada dua saja terma dekat dalam pergerakan bumi yang kita dah belajar sebelum ini. Apa dia pergerakan bumi yang kita dah belajar? Iaitu satu, peredaran bumi mengelilingi matahari, dan satu lagi, putaran bumi pada paksinya. Bumi berputar. Okey, bumi berputar pada paksinya. Yang pada dalam gambar ini, bumi beredar mengelilingi matahari. Okey, siapa nak respon? Dia kata, cikgu hari tu saya jawab macam ni, terima tak? Ada tak sesiapa nak respon? Tapi saya cakap terang-terang lah, siapa yang bagi kat situ putaran bumi pada paksinya, memang awal-awal salah. Okay, saya tak terima. Ada sesiapa yang nak cuba jawab? Ataupun mungkin dia kata hari tu rasanya jawab lain. Cikgu terima tak? Kita bincang hari ni. Ada nak cuba? Kita dah melebihi 10:30 dah ni. Boleh cuba respon secepat yang mungkin? Kalau tiada, kita terus pergi kepada soalan yang seterusnya.
Saya anggap tiada eh. Okey, lama sangat respon tu. Okey, bumi beredar mengelilingi mengikut arah apa? Ha, cepat-cepat siapa nak respon? Silakan. Lawan jam. Jawab je. Lawan jam. Arah lawan jam. Arah arah berlawanan pusingan jam. Saya terima. Okey. 4C. Satu pergerakan bumi yang lengkap mengikut orbit mengambil masa. Satu pergerakan bumi mengikut orbit. Ha, ada juga yang jawab 24 jam. Ha, hai, laju betul. Bumi mengelilingi matahari mengambil masa satu jam. Ha, saya rasa kita semua bakal memiliki kuasa-kuasa istimewa. Ha, boleh terbang macam Superman kan. Kelip mata je boleh keliling satu pusingan. Ha, ni berapa markah ni? Satu markah. Okey, siapa boleh dapat bagikan jawapan yang tepat. Silakan. Satu tahun. Satu tahun. Siapa jawab? Ya, betul. Siapa jawab satu tahun, saya terima. Siapa yang jawab 365 hari, saya terima. Siapa yang jawab 365 satu per dua hari pun saya terima. Yang jawapan paling tepat ialah 365 satu per empat hari. Mana ada 365 saya terima. Tapi yang jawab 356 hari saya terpaksa salahkan. Okey, jawapan tu dah terus terang memang salah. Ada tersilap angka. Ada juga yang jawab tersilap angka, nanti semaklah jawapan awak. Dia gelakkan orang kan. Padahal dia yang jawab macam tu. Nanti tengoklah siapa yang jawab macam tu. Okey, soalan yang keempat D. Nyatakan tiga kesan pergerakan bumi merujuk kepada gambar di atas. Ini berlaku kesilapan. Bila dekat gambar dekat atas tu dia dah silap sebab dia terjawabkan putaran bumi. Bila putaran bumi, dia akan bagi terus kesan-kesan putaran bumi. Contohnya berlaku siang dan malam. Okey, berlakunya pembiasan angin lazim. Berlakunya angin tempatan. Apa lagi? Dan selainnya, semua jawapan itu tidak betul. Okey, apa jawapan untuk tiga kesan pergerakan bumi dalam rajah di atas? Siapa-siapa yang pecahkan jawapan sebagai contoh. Fenomena ada dua. Satu fenomena gerhana matahari, satu fenomena gerhana bulan. Siapa yang pecahkan kepada dua, saya terima sebagai dua jawapan. Siapa yang gabungkan kedua-dua jawapan dalam satu pilihan jawapan, saya hanya terima satu markah sahaja. Jelas ya? Okey, sebab awak ada lagi banyak jawapan yang lain. Okey, apa lagi tiga kesan tu? Siapa nak respon? Apa lagi tiga kesan? Kejadian empat musim. Kejadian empat musim, bagus. Lagi? Kejadian siang dan malam. Yang atas tadi gambar apa tu? Bumi beredar mengelilingi matahari. Dia tak boleh berlaku siang dan malam sebab siang dan malam berlaku pada putaran bumi yang mengambil masa 24 jam tu. Itu baru berlaku siang dan malam. Berlaku kejadian pasang surut. Itu pada putaran bumi. Ini peredaran bumi mengelilingi matahari, antaranya gerhana bulan, gerhana matahari, kita berlakunya tiupan angin monsun. Tu yang berlaku. Kemudian kita ada kejadian empat musim. Okey, saya tak berniat nak panjangkan sebab sekarang ni dah pukul 10.37. Okey, saya akan riliskan skor. Saya bagi tempoh lebih kurang berapa minit 3 minit boleh ke? 2 minit untuk semak markah masing-masing. Okey, ada soalan tak nak tanya? Cikgu, markah nak tengok kat mana? Siapa nak respon? Siapa yang tak tahu, nasiblah. Okey, saya dah riliskan markah. Boleh tengok markah masing-masing. Sila semak. 2 minit. Okey, sementara tu boleh buka quizzes. Saya nak semua masuk ke dalam link quizzes tu mengikut arahan yang saya telah nyatakan sebelum ini. Okey, itu gunakan format nama dan juga nama kelas dan juga nama. Okey, boleh tengok pada ruangan chat dekat dalam
Google Meet kita. Okay, saya dah bagikan link quizzes. Mohon semua untuk masuk. Untuk masuk ke dalam link quizzes yang saya dah sediakan ini. Okay, saya jelaskan apa tujuan link quizzes pada hari ini. Ataupun okay, Syazwan saya terpaksa remove ya. Syazwan daripada dua islah saya remove, ikut format, letak nama kelas dulu, baru nama sendiri. Adam Haris saya remove, sila gunakan nama kelas dahulu baru nama sendiri. Okay, Lydia daripada dua ikram, Ikram saya terpaksa remove, ikut peraturan. Razi daripada dua islah saya remove, ikut peraturan. Kalau tak faham, cuba tengok yang kawan-kawan yang lain. Gunakan nama kelas dahulu baru nama sendiri. Minta tolong ikut peraturan. Nurbaiti, saya remove ya. Sila ikut peraturan. Letak nama kelas dahulu baru nama sendiri. Okey, cuba respon secara suara. Siapa yang masih lagi belum masuk? Saya, cikgu. Bagi tahu nama supaya saya tahu kedudukan nama. Ya? Tengah loading. Tengah loading. Okay. Siapa tu? Anas. Anas, okey. Okey, quizzes ni saya bagi tahu lah apa tujuan dia. Okey, memandangkan saya amat tidak berpuas hati juga dengan markah peperiksaan untuk pertengahan tahun kali ni. Okey, disebabkan oleh ramai di kalangan awak markahnya tidak berapa apa tidak berapa macam mana nak sebut Siapa boleh respon? Memang tidak baik. Memang tidak baik Okey. Tidak memuaskan. Memuaskan. Tidak memberangsangkan. Tidak memberangsangkan. Ah, tu jawapan daripada diri sendiri kan. Baik. Okey, boleh respon. Siapa ada lagi tak yang belum masuk? Kalau semua dah masuk, saya nak mulakan aktiviti kita pada hari ini. Cuba respon. Okey, saya anggap semua dah berada di sini. Hari ini kelas kita hanya ada 45 orang penyertaan. Okey, jadi 20 yang terbaik. Anda boleh gunakan kesemua ability yang ada. Nak guna double point markah power up itu mengikut nasib, bukan mengikut nasib, mengikut apa? Mengikut luck. Nah, luck nasib lah tu. Okey, mengikut nasib masing-masing. Okey, kalau tak ada soalan, kita boleh mulakan sekarang. Okey, satu saya nak bagi tahu, tepat pada jam 11 pagi kelas kita akan automatik berakhir secara automatik. Siapa yang dah selesai jawab quizzes ni, okey, awak boleh terus left Google Meet, tak ada masalah. Okey, saya akan biarkan permainan quizzes ni sehingga lebih kurang 11.15. Saya tak akan tamatkan benda ni sebab saya kena bersedia untuk kelas yang seterusnya dengan tingkatan 3. Boleh maklum Maklum semua Maklum yang tu. Okey, baik. Tepat 10.45 kita mulakan. Okey, jawab dengan baik. Mulakan. Cikgu, My School Channel nak apa cikgu? Okey, nanti saya reply kemudian jangan gelojo. Nanti ada orang potong tang corner nanti. Thank you.
Thank you.
Kalau udah habis beli live terus ya. Thank you.
Okay, saya respon saya respon berkenaan dengan objektif dan juga dah typo pula tu. Okay, tajuk dan juga objektif yang perlu diisi dekat dalam MSC. Okay, awak boleh rujuk pada ruangan chat dekat dalam Google Meet. Okay, kita masih ada beberapa pelajar yang masih lagi dalam mode permainan. Pelan-pelan dia naik sikit-sikit-sikit dah nak sampai tangga ke-20 dah ni. Ni ada kebarang kalian yang kena tendang turun ni. Okay, come on, Nurdini Zuraika, sikit lagi. Macam mana Adam Haris baru nak mula ni? Thank you.
Thank you.